بسم الله الرحمن الرحيم نحمد الله تعالى ونشكره ونصلي ونسلم على سيدنا محمد الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى أتى على آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار ثم اما بعد Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nak ucap selamat raya Dah ucap minggu lepas Tak nak ah ha? Kita tak payah raya lama sangat lah ha? Walaupun mood raya tu masih ada Nanti ha? insyaAllah ha? Ada hari kita akan beraya ha? Sesama kita <laughs> InsyaAllah Jadi kita teruskan dengan majlis ilmu saja insyaAllah Alhamdulillah Muka surat 146 termasuk 146 Kitab Syarah Syarahul Aqidat Al-Tahawiyah Jilid kedua Terjemahan doktor Profesor Dr. Hasnan bin Kasan Hafizullah Diterbitkan oleh Jabatan Kemajuan Islam Malaysia Jilid kedua 146 okay, atas sekali. Ya. Hari ini kita bincangkan berkaitan dengan hadis ahad. Perbincangan berkaitan dengan pandangan ulama hadis ahad anda dah sebutkan pada pertemuan yang lalu. Jadi hari ini kita baca apa yang ada dalam teks dan syarahkan apa yang disebutkan oleh Syekh Rahimahullah iaitu yang diterangkan oleh Al-Imam Ibnu Abil Izzi Rahimahullah. Matan-matan Al-Imam Tahawi tapi syarahnya disyarahkan oleh Imam Ibn Abil Is rahimahullah antara syarah yang paling sempurna dan disyarahkan menurut uh, madhab ahli hadis. Okey, kata syekh sekiranya hadis ahad okay, ahad situ kalau uh, boleh buatkan not bagi sahabat yang biasa, ahad tu panjangkan hadnya Takut uh, orang salah faham hadis Ahad ni, hadis-hadis Ahad Hadis Ahad, A-nya <laughs> uh, dipanjangkan uh, kedua-dua Dua-dua A itu panjang Ahad, ataupun bahasa Arabnya hadisul Ahad A ah, panjang Had okay. Sekiranya hadis Ahad diterima oleh umat Dengan mengamalkannya Apa diterima oleh umat? Haa uh, Inilah uh, isu yang uh, timbul baru-baru ini berkaitan dengan, uh, hadis apabila uh, disifatkan sebagai iza talaqqatul ummah bil qabul bila umat Islam secara keseluruhannya menerima hadis tersebut sebagai hadis rasulullah. Dari mana kita tahu kita rujuk pada umat terdahulu sebelum uh, mana ketika imam-imam hadis Ya, nah, seperti Imam Bukhari, Imam Syafi'i rahimahullah yang membincangkan perkara ini dalam bab dalam kitab Risalah dan imam-imam sebelumnya mereka kata umat artinya ulama-ulama pada sebelum mereka telah menerima hadis ni bahawa hadis ni kata memang hadisnya sahih atau hadisnya diamalkan hadis diterima. Mana kalau hadis ahad kata Syekh hadis ahad hadis yang dikatakan ahad namun iza talaqat iza talaqathul ummah bil qabul bila umat iaitu umat ulama umat dalam umat ini terima bahawa itu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam secara sepakat. Ha? Di sini dia berada dalam bab ijma' ahlul hadis terhadap sebuah hadis. Dia sama ceritanya tentang ijma' ulama fiqh terhadap satu masalah fiqh dalam masalah fiqh. Jadi bila telah berlaku ijma' hadis ahad tadi Sekiranya hadis ahad diterima oleh umat dengan mengamalkannya dan mentasdikannya iaitu mengatakan bahawa ianya benar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan diterima adalah memberi faedah ilmu yaqini. Ia merupakan satu ni uh, istilah sebenarnya istilahnya uh, tak perlu diterjemahkan diletakkan bahasa Arab ni yufidul ilmi alyaqin iaitu uh, berita ini adalah berita yang diyakini seratus peratus Ianya sabit daripada Nabi SAW. Ha, fa'idah yakin. Maksud fa'idah ilmu yakini dalam istilah ilmu mantik. begitu juga dalam istilah ilmu usul fiqh. Malah ha, dimasukkan juga dalam bab masalah hadis. Ha, ialah maksudnya diyakini seratus peratus. Tanpa ada syak sedikit pun. Tanpa ada keraguan satu persen pun. Seratus peratus hadis tersebut di diungkapkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu maksud uh, maksud yufidul ilmul yaqini Ahlul kalam meretakkan hadis mutawatir sahaja yang ilmul yaqini ilmu yaqin yufidul ilm ilmu, hadis ahad zanni tapi kata syekh syekh uh, di sini uh, kita dah bincangkan seminggu lepas bagi ulama mutaqaddimin mereka tak bincangkan benda ni mereka cerita hadis makbul dengan mardut selesai tapi bila sampai pada zaman Ibn Taymiyah, zaman Ibn Qayyim, zaman Ibn Hajar, zaman Al-Zahabi, ulama-ulama kemudian, yang mana istilah ilmu yaqin, yaqini, zanni dimasukkan dalam perbincangan agama, nak tak nak ulama perlu jawab. Ha, apakah ha, ada perbincangan mutawatir ahad dah dimasukkan dalam ilmu mustalah dari masuk dan ilmu usul fiqh jadi mereka perlu jawab. Jadi apa mereka jawab? Ha? Mereka kata hadis ahad. Memang betul. Hadis ahad kita tak boleh kata yakin begitu saja. Itu satu sangat yakini begitu saja. Ha? sebab hadis ahad sebahagian badannya hadis hasan li ghairi. Ha? kadang-kadang ha? dia juga hadis ahad. Ha? dan kalau kata sahih saja ada sahih li ghairi. Ada ah uh, hasan li ghairi yang makbul sebagainya. Ada hasan rizati, ada banyak jenis. Jadi yang mana satu yang ilmu yakin 100% Erti di sini ilmu yakin Ertinya tak ada syak lagi Kalau kata kita kata zanni Ulama juga sepakat ianya wajib diamalkan Ertinya kita tahu Orang beritahu pada kita ha? Katalah kita belajar Kita belajar uh, ilmu hadis Ustaz ajar pada kita Innamal a'malu bin niyat. Kita hafal dan semua ulama hafal ha? Dan kita kita belajar kat sekolah ke kat mana Dengar hadis tu Lepas tu, kita kata, aku tak terima lah hadis ni. Sebab aku tak yakin 100% Nabi cakap. Tak boleh juga. Yang zonni pun, ha? kena amal dengan dengannya. Tapi ini amal-amal ni, contoh zonni yang diakini lah pada pandangan uh, yang disebutkan Imam Ibn Izz. Kata Imam Ibn Izz, hadis-hadis yang yang ahad, yang diriwayatkan bukanlah diriwayatkan dengan jumlah yang mutawatir. Apabila umat Islam iaitu ulama-ulama Islam sepakat menerimanya sebagai hadis cukuplah itu satu uh, satu indikator atau satu sebab menyebabkan hadis itu hukumnya macam mutawatir iaitu yufidul yaqin meyakinkan jadi yang menyebabkan kita yakin dengan satu berita bukan dengan mutawatir saja bukan semata-mata 100 orang cakap dengan aku aku percaya 80 orang baru percaya, 30 orang baru percaya. Tak, tak cukup. bukan itu saja. Kadang-kadang sebab yang meyakinkan kita banyak lagi. Kalau pakar, 30 orang pakar kita tanya, tanya. Semua kata apa hukum? Haram. Apa hukum haram? 30 pakar cakap macam tu. Walaupun tengok kepada bukti-bukti, buktinya kita nampak macam tak kalau kita yang cek kita nampak macam ada persen yang kita tak yakin, tapi semua pakar satu dunia kata, hukumnya haram. Kita percaya tak? Percaya. Itu sebab lain Selain daripada bukti-bukti ya, Secara uh, saintifik disebutkan Apabila semua pakar dalam bidang Mengatakan bahawa ini memang jelas Hadis Nabi SAW Maka kita terima Itulah erti Talakatul ummah bil qabul Bukan sakat pakar hadis Malah umat secara keseluruhannya Bila dengar hadis ni Tak ada siapa pun kata ni Hadis ni Hadis daif ni Tak ada siapa kata pun Tak ada siapa yang tolak pun Maksud di situ Dia berada di manzilah ijma dalam masalah hadis. Talaqatul ummah bil qabul maksudnya ijma ulama hadis menerimanya. Sebab tu ada isu yang ditimbulkan baru ni kalau hadis yang palsu ke? Palsu ke ada tak ada? Hadis palsu boleh berubah jadi hadis hadis daif jiddan berubah jadi mutawatir. Tak mungkin lah. Tak mungkin. Ini tak jadi. mungkin Mungkin dikatakan seorang tawatir mungkin sampai jadi yakini. Tapi hadis da'if jiddan tidak naik taraf. Da'if jiddan paling kuat naik taraf. Menurut sebahagian sahabat ulama hadis, naik taraf berubah jadi da'if yang biasa. Artinya boleh diamalkan dalam bab dalam bab fadu' al-amal dengan syarat-syarat yang ditetapkan. Ada Ibn Hajar sebut empat syarat, ada sebut tiga syarat, ada sebut tujuh syarat, enam syarat. Ini semua dibincangkan. Ha? syarat, semuanya menunjukkan bahawa walaupun boleh diamalkan tapi jangan yakin 100% peratus, amalkan dengan syarat pertama amalan yang disebutkan dalam hadis tersebut bukanlah amalan yang tak ada keadil lain kita amalkan hanya kerana fadilat yang ada pada situ kerana mengharapkan fadilat yang dijanjikan dalam hadis tersebut manakala amalan itu telah ada usul telah ada hadis lain yang menerangkan ataupun ada usul dalam syarak contohnya berkaitan dengan fadilat surah ayat Quran kita bukan amalkan zikir yang baru memang surah Quran tu baca memang zikir dah memang zikrullah dah Quranul Karim datang fadilat surah daif amal tak kita kita boleh amal tapi fadilat tu kita kata fadilat ni kita macam mana pun amalan ni dah sabit dah memang ayat Quran memang kena memang nabi ajarkan amalan ni solat duha contohnya amalan-amalan yang memang sabit daripada nabi sallallahu alaihi wasallam cuma Fadilat. Ha, ada orang bawa hadis yang ada fadilat tertentu. Hadis sebelah bukan hadis palsu. Hadis yang levelnya daif. Maka kita amalkan kerana mengharapkan fadilat yang ada. yang beramal dengan fadil amal. Fadil amal bukan mengasaskan amalan baru. Tak ada tersebut dalam mana-mana amalan. Tak ada hadis yang sahih. Tak ada siapa. Tiba-tiba hadis daif datang. Daif tadi tidak boleh jadi hujah untuk beramal dengannya. Itu syarat pertamalah lah ada usul. Yang kedua bukan daif jiddan. Yang ketiga, ha, bila bukan dengan yakin, dengan ihtiyat, dasar ihtiyat. Ha, yang keempat, tak boleh masyhurkan. Artinya, ha, satu benda yang daif kita amalkan, ha, tak boleh kita pergi ajarkan, jadikan satu formula ajar pada umat. Tak, amal secara personal rasa kita rasa nak dapatkan amalan tadi tapi bukan kita ajarkan sebarkan buat formula buat video tunjuk kat semua orang khabarkan itu semua syarat-syarat sebagai -syarat ulama ha ha, ha? Alam nak terlupa alangkah baiknya kena catat ada kumpul ada ada dalam tujuh syarat kena kumpul semua sekali Ha, ada sebagian ada yang hanya sebut empat ada sebut tiga dan secara umumnya ada tujuh syarat yang disebutkan, disebutkan oleh ulama tujuh tu kembali berenam enam syarat lah enam syarat dia nak dia cek semula lagi kali anda pernah sebut semula banyak kali ha, cuba sekarang ni hadir dalam lebih empat syarat utama tu lah dalam mengamalkan hadis doaif jadi hadis yang doaif jiddan uh, tak uh, takkan ulama sepakat terima <laughs> kenapa kata hadis doaif jidan tak boleh naik taraf tak ada ulama hadis sepakat terima hadis doaif jiddan <laughs> tak mungkin dan tidak berlaku secara praktikalnya formula mana boleh ha? ulama hadis secara keseluruhannya sepakat menerima hadis yang palsu ataupun ifjdan tak mungkin tapi kalau hadis daif ulama sepakat hadis daif ha daif yang ringan ni maksudnya kadang-kadang menyebabkan -kadang inketat kita tak ha? contohnya hadis bila hadis diriwayatkan oleh ha? kita ambil hadis ha? contohnya hadis al-Hasan Hasan bin uh, uh Hasan sahabat kita ambil contoh lain marasil uh, tak hadir satu, contoh banyak tak hadir satu satu contoh pun dalam ni ha huh? marasil Amash ada mursal Auza'i pun ada mursal tapi nak ambil satu contoh yang jelas Siapa tahu? Ibn Musayyib Sa'id ibn Musayyib. Okay. Daripada Ibn Umar contoh. Adakah beliau pernah jumpa? Pernah jumpa. Tapi tak banyak hadis. Jadi adakah diterima ha? semua hadis? Jadi ulama tetapkan berapa hadis yang terima. Kalau merasih sahabat contoh Al-Hasan. Sayyidina Hasan bin Sayyidina Hasan bin Ali. Mereka akan Rasulullah. Ha? Sayyidina Hasan masa Nabi meninggal kecil lagi. Jadi berapa hadis yang dirasakan confirm Hasan dengar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu Hasan bila diriwayatkan hadis selalu kalimah yang Hasan sebut allamani Rasulullah sallallahu alaihi kalimatun Ha? Atau kana Rasulullah yuallimuna hadhihi al yuallimuna seperti seperti lafaznya seperti diajarkan Fatihah pada aku. Macam tu disebutkan sebab apa? Atau atau dengan lafaz lain ahfazu min fi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam aku hafal daripada mulut Nabi. Sebab tu Hasan tadi sebut. Ha, Hasan walaupun kecil tapi ada beberapa hadis tu aku hafal sebiji macam Nabi ajarkan kepada aku. Allamani hadis hadis kunut. Allamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalimatun aquluhunna fi kunutil fitri. Allahumma hdini fi man hadait. Walaupun Hasan kecil, ni sahabat ni cerita kepada sahabat, tapi beliau kata aku hafal betul-betul daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Diterima. Jelas beliau hafal walaupun kanak-kanak Ha? Budak ah, ha? berapa umur Syekh? Anak Syekh. Dah ya tiga, dah besar sangatlah, hafal sangatlah, kan? Hafal dia hafal dia hafal dia dengar cerita, cerita balik masa dah besar, apa pengalaman masa kecil Ataupun apa yang dia hafal daripada ni, terima je Terima. Ya, diterima. Namun ada setengah hadis yang di, yang diriwayatkan tertentu dia kata mesti diriwayatkan melalui perantaraan. Ini per perbincangannya. Cuma bab marasil anak-anak contoh Sa'id bin Sayyib jumpa dengan Umar Mana jumpa Umar masa, kecil Jadi adanya Inqita ha? Sebab sebagian ulama' kata sahih Sebagian kata ulama' dia termasuk dalam hadis da'if yang Da'if yang ringan Sebab apa adanya adanya uh, Inqita Kerana beliau tidak dengar daripada sena Umar Secara secara langsung Ada orang tengah kerana beliau seorang tabi'in Bukan seorang sahabat Kalau Hasan jadi sahabat Confirm terima lah Merasil sahabah Tapi kalau merasil tabi'in uh, uh, Beliau tak jumpa dengan sahabat Secara uh, uh, Jumpa kecuali sedikit Jumpa tapi tak riwayat Tak dengar hadis banyak daripada sahabat Dengar masa kecil Di situ ada ulama' terima tak terima Tapi kalau ada jalan lain Yang menunjukkan bahawa Memang hadis yang sama Diruatkan juga daripada Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu daripada selain daripada jangan sahih kuat tak kuat ha? bukan dia saya cerita semua orang cerita jadi hadis yang dhaif yang yang uh, kita yang begini atau berkaitan dengan berkaitan uh, dengan hadis yang uh, hadis tadlis uh, hadis mudallas dan sebagainya uh, hadis ada yang begini jadi kuat tapi hadis yang memang lemah habis yang ataupun hadis palsu takkan berubah Statusnya jadi palsu takkan berubah sebab dia memang palsu atau hadis yang terlalu lemah yang diriwaikan oleh orang yang memang hafalan dia kalau bagi 100 hadis boleh ingat je yang lain hancur atau selalu tertambah, terkurang tak boleh dijadikan sebagai sumber agama ha dia hanya jadi iktibar malah segala iktibar minta maaf iktibar pun tidak bab gerjidan tak boleh jadi apa-apa tidak tidak jadi kuat. Kalau dhaif yang biasa jadi jadi ihtibar, Artinya bolehlah nak syarahkan hadis yang sahih, kemudian kita tengok hadis yang dhaif. Tapi dhaif jiddan tidak ada tidak uh, dikuat. Cuma sebagai ulama berpandangan bahawa dhaif jiddan bila ada banyak syawahid sesama dia naik dari dhaif uh, dhaif biasa. Itu sahaja yang uh, takkan keluar uh, level dia naik taraf martabat jadi hasan li ghairi. Okey. Tidak ada berlaku perselisihan pendapat Okey, sebelum tu Sekiranya hadis ahad diterima oleh umat Iaitu talaqatul ummah bil qabul Dengan mengamalkannya, amalan bihi Dan mentasdikkannya adalah memberi faedah ilmu yakini Menurut jumhur ulama Jumhur ulama artinya Jumhur ulama hadis dan juga ulama usul Ia adalah salah satu bahagian hadis mutawatir Salah satu bahagian hadis mutawatir Mutawatir ada berapa? Ada dua, betul? Mutawatir lafzi dan mutawatir maknawi. Maknawi artinya maknanya betul lah. Kalau semua ulama hadis terima, dia sama macam hadis mutawatir maknawi. Ha? Jadi dia dah jadi ilmu yakin. Dari segi message tu sampai. Cuma lafaznya itu, lafaz, lafaznya itu yang dikatakan mungkin lafaz yang sahih tu, ha? mungkin lafaz lain, tapi konten dia adalah benar sebab tu ulama terima dia salah satu daripada bahagian hadis mutawatir iaitu mutawatir ma'nawi bukan mutawatir lafzi tidak ada berlaku perselisihan pendapat dalam kalangan salaf Ini berlaku eh? di kalangan mutakhirin jumhur sebab dah mutakhirin dah masuk orang terpengaruh Ibnu Kalam begini-begini bincang Zarni, yaqini tapi daripada ulama salaf tak ada tak ada masalah langsung tentang hadis ada begini sebelum datang ilmu Kalam dan yang mempengaruhi banyak ilmu atau tidak ada berlaku persedahan pendapat dalam kalangan salaf tentang perkara ini seperti hadis riwayat uh, uh, Umar radhiyallahu anhu ani salah mana hadis riwayat Umar wa khairul wa khabarul wahid iza tarakat ummah bil qabulula <laughs> yang tu ke atas yang yang ni sepatutnya penggam pertama sekali wa khabarul wahid iza iza talaqatul ummah bil qabul amalan bihi hadis yang ahad bila diamalkan jadi hadis Umar di sini hadis innamal a'malu binniyat. Dan hadis Ibnu Umar naha an bai'il wala. Okey. Jadi potong, potong terus uh, tu. Ni insya-Allah kita akan cadangkan kepada tapi tak tahu buku ni cetak lagi tidak. Potong terus, potong terus. Uh, bahasa Arab itu. Uh, ejaan pun salah. Wa khairul wahid. Wa wahid. Yang tu bukan hadis. Eh buku 146. tak apa tak apa. Uh, biasa kadang-kadang tertinggal kapal. Okey. Wa khabarul wahid tu yang ada wa khairul wahid iza talaqatul ummah bil qabul amalan bihi padam. Yang tu bukan hadis. Yang ni adalah lafaz bahasa Arabnya. Betul saya yakin uh, um, uh, um, Sebahagian daripada yang dicetak, doktor, profesor doktor Hasan Hassan Khazan tak sempat nak semak ketika cetak dia beliau tak sempat tengok Ha? Kita pun tahu kalau kita uh, bu uh, buat satu nota, nota kita pun tak sempat semak. Tengok semula, saya bila ngajar nota, ha? saya jadi IT, IT ke nota dan sempat, bila nota pernah buat, tiap tiap kali ajar tu mesti betulkan balik. <laughs> Sendiri punya nota tu. Sendiri punya nota yang dah cakap sebuah kali, mesti betulkan balik. Ha? Sebab tu Imam Al-Hakim, bila buat kitab mustadrak masuk umur dah 80 tahun, buat kitab mustadrak bahagian separuh awal tu, Masya Allah, hadis ni memang betul-betul hadis yang kebanyakannya cukup syarat seperti Bukhari dan Muslim tapi separuh kedua ulama dah pening. Syekh tak sempat semak. Umur dah tua, kemudian meninggal. Ha, waktu tengah sedang tulis kitab Mustadrak. Jadi kitab Mustadrak ha, uh, uh, walaupun pada asalnya ditulis dengan tujuan mengumpulkan hadis-hadis yang cukup syarat iaitu perawi-perawinya sama macam uh, perawi dalam sahih Bukhari dan Muslim tapi eh uh, yang tak tapi Muhammad tak sebut dalam dalam kitab mereka uh, tapi uh, ada masalah sebab al-Imam uh, Al-Hakim rahimahullah beliau tak sempat nak semak tak sempat nak semak uh, uh, buku beliau uh, dan beliau meninggal ketika waktu beliau sedang menulis kitab tersebut belum selesai habis jadi uh, di sedah uh, kebanyakan buku buku kalau kita nampak buku-buku ulama ada uh, kesilapan tertentu kebiasaannya disebabkan oleh tak sempat semak Ah ha? kadang-kadang tulis terlalu banyak buku, baru sempat semak separuh buku, bila beliau dah meninggal ditemukan buku beliau yang masih dalam makhthutot tulisan tangan beliau dan ini banyak berlaku begitu. Ini siapa yang biasa ber, uh, bertaamul dengan makhthutot kita akan temukan begitu. Sebab tu akan dicek buku ini tulis bila, waktu bila sebagainya kalau mampu dipastikan waktu bila tu lebih lebih baik. Okey. Jadi uh, buang sini, gantikan dengan letakkan anak panah pergi kepada innama al-a'malu binniyat. Ni hadis Umar yang terkenal hadis niat kalau contoh hadis ahad hadis yang paling terkenal hadis ni hadis innamal a'malu bin Niat. bukan setakat ahad tapi gharib bukan setakat ahad tapi gharib gharib ertinya ahad ni tak cukup syarat mutawatir jumlah tak cukup gharib pula satu je jalan dia satu je paling hadis ahad yang paling sikitlah hmm gharib okey jadi hadisnya hadis innamal a'malu bin niat. Bukan gharib biasa, gharib mutlak. gharib daripada awal sanad dia. Tapi ulama umat secara keseluruhannya ijma mengatakan bahawa hadis innamal a'malu bin niat adalah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tak ada seorang pun pertikaikan hadis innamal a'malu bin niat. Hmm? Kenapa dinamanya gharib? Sebab hadis ni diriwayatkan Sayyidina Umar bin al Khattab radhiyallahu anhu. Yang riwayatkan daripada uh, Ibnu uh, daripada Sayyidina Umar bin al Khattab hanyalah Al-Qamah -Al Al-Laythi. Al-Qamah Al-Laythi dan Al-Qamah hanya riwayatkan daripada Muhammad Ibrahim At-Taimi. Yang riwayatkan daripada Ibrahim Muhammad Ibrahim At-Taimi hanyalah uh, Yahya bin Sa'id al uh, siapa? Yahya bin Sa'id eh? Tak silap saya. Betul Yahya bin Yahya Yahya bin Yahya Uh, Yahya bin Sa'id al-Qattan, hmm, siapa? Entah Yahya bin Sa'id al-Ansari, bukan al-Qattan, ya, qattan kemudian. Yahya bin Sa'id al-Ansari. Okay. Lepas pada Yahya bin Sa'id al-Ansari baru datangnya ulama-ulama hadis, zaman ulama hadis yang riwayatkannya terlalu ramai. Tiap-tiap ulama Ansar, tokoh-tokoh ulama setempat akan riwayatkan hadis daripada Yahya bin Sa'id al-Ansari. Ha, daripada negeri Syam contohnya Amasy riwayatkan hadis ni Imam Malik di Madinah Munawwarah ha Sayyad Sufyan bin Iyah di Makkah Al Mukarramah ha, uh, Thawri, ha begitu juga uh, di Mesir uh, Lais bin Sa'ad hmm, dan semua mana ada ada ber uh, berbelah-belah ha, saya, cedat, saya ada catat sini sebenarnya cuma nak saya baca teruslah senang ini catatan untuk untuk apa untuk ingatan untuk ingat sendiri. Tapi bagus juga untuk kita bacakan bagi siapa yang nak manfaat. Ha? Saya catat sini, Ulama' Hims, Ismail bin Ayyash, Ulama' Syam, Al-Auza'i, Ulama' Basrah, Ibn Juraish dan Hamad bin Zain, Ulama' Khurasan, Ibn Mubarak dan Zuhair uh, Al-Tamimi, Ulama' Wasid, uh, Yazid bin Harun dan Khalid bin Abdullah Al-Wasiti, Ulama' Makkah, Sufyan Al-Thawri, Ulama' Nisabur, ha? Abdullah bin Hisham, Ulama' Kufah, Isa bin Yunus dan Sufyan Al-Thawri. Ulama' Mesir Les bin Sa'ad. Ulama' Madinah Malik bin Anas, Imam Malik. Dan juga Anas, uh, Anas bin Uyad. Ulama' uh, Balq, uh, Umar bin Harun dan Ibrahim bin Adham. Semua ni meriwayatkan daripada riwayat Yahya bin uh, Sa'id Al-Ansari. Lepas pada Yahya bin Sa'id Al-Ansari, ramai anak murid yang belajar dengan beliau. Dan hadis ini sampai sekarang, tak ada seorang pun. Satu, satu, tak ada satu mulut pun ulama hadis Kata hadis ni Daif Kata bukan hadis Nabi Jadi hadis yang begini Hadis Dia ahad Malah gharib Gharib yang mutlak Sejak pada awal sanatnya ha, Daripada Umar Kepada Al-Qamah Kepada Ibrahim Al-Taimi Sampai kepada Yahya bin Sa'id Al-Ansari ha, Mana empat Uh, jalan ni empat orang Umar Al-Qamah uh, Muhammad bin Rahim al taimi dan juga Yahya bin Sa'id Al-Ansari empat ni seorang je lewat kan satu orang je tak ditemukan orang lain tapi lepas pada tu ramai dia jadi masyhur kemudian tadi peringkat awal tak masyhur tidak masyhur hadis innamal amalu binniyat tapi hadis ini adalah hadis yang menjadi hadis yang kita belajar hadis 40 ini dah kita jumpa pertama buka sahih bukhari ini kita jumpa pertama buka Riyadus salihin ini adalah hadis kita jumpa pertama sekali innamal a'malu binniyat diterima oleh umat ini contoh hadis ahad iza hadis hadis ahad tapi iza talaqatul ummah bil qabul bil ummah terima hadis ni maka hadis ni berubah Ha, jadi yakin ni kita yakin kita tak ada siapa pun syak bahawa hadis ni bukan hadis Rasulullah sallallahu alaihi Wassalam. Kemudian hmm. tengok saya banyak tulis sanad. Ni semua sanad-sanad masa belajar, tak merajah. Ah. kena check letak kat depan, takut tersalah. kami masa, belajar dengan Syekh Saud bin Ajar Bu'i rahimahullah. beliau ni komputer kita panggil komputer hadis. tak tahu memori dia buat apa. Orang tanya hadis mana sekali pun dia senarikan sanad-sanad sanad-sanad satu satu papan hitam kita tengok je. Diterangkan pun masa tu Jujurnya diterangkan kita tak faham benda pun <gul hearing> Kita rasa shock je tengok dia tulis nama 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 oh, ramai nama nama baik bukan rasa shock masa itulah. Ha? masa tu. Ha? lepas tu bila dah kita belajar sebab kami tahun pertama di uh, sampai sampai syekh yang ajar dan subjek hadis kita muharrar Syekh Saud bin Aid Al-Jarwai rahimahullah. First time bau kita kat Malaysia ni belajar hadis apa kita faham? mustalah hadis kita, kita cuma hafal kita cuma hafal takrif je kalau dapat hafal takrif confirm dah dapat mumtaz <laughs> dengan satu contoh betul zaman sekarang ABC lagi bukan hafal <laughs> ABC lagi pergi kepada jadi kejutan budaya sampai di Madinah Munawarah syekh bacakan hadis setiap-tiap hadis disenaraikan sanad satu satu papan putih tu satu ni ya, ah besar hadis yang lain begitu lagi Lepas tu kalau ha, ada pula tu yang menjawab bawah. Bukan Syekh. Kalau yang begini, kalau Sufian begini, Sufian Syekh silap. Ini Sufian Uyainah oh, bin Sufian Sauri. Ah, betul, betul Betul. Terima kasih. <laughs> Kita nak bincang apa? Kita tengah ke je lah. Nama-nama <laughs> semua baru kali pertama. Kali pertama dengar. Itulah keadaannya. Ha, tahun pertama kedua. Dan uh, Hebat hebatlah. Tapi beliau meninggal. Uh, dua, tiga tahun lepas tak Ya. Uh, ketika uh, sakit. Uh, di hospital di Riyadh ha dapat beliau meninggal dan beliau ada hadiahkan buku saya banyak ha saya jumpa ketika uh, umrah 2017 tahun 2016 ha? beliau hadiahkan buku banyak untuk beliau berikan beliau kata berikan kepada anak-anak murid beliau buku-buku ha? itu ha? ada yang sempat saya beri ada sempat ha? tak sempat beri kerana faktor saya tak berani ambil banyak tu sebab kilolah kita nak angkut uh, nak naik flight kan ha? sebab kilolah saya ambil dalam dalam berapa nombor Kalau ada kawan-kawan yang dapat bagi tu saya minta maaf lah. Buku-buku yang beliau hadiahkan. memang, memang tahun tu buku beliau saja saya bawa balik. dan beliau karang buku yang terpanjang di dunia Arab atau malah kedua panjang di dunia. risalah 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 beliau risalah tak salah saya risalah doktor atau master yang berkaitan dengan fadailus sahabah kita fadailus sahabah dan kutubut tisah Tafadhal Sahabat dan si ah. Beliau tak tiru yang ulama terus dulu-dulu. Beliau baca kitab si Tis'ah. Semua kitab si Tis'ah baca apa sahaja yang mengandungi fadilat sahabat, tiap-tiap sahabat tu beliau keluarkan jadi satu uh, satu mausuah, satu ensiklopedia. Itu tesis. Bukan uh, ramai yang nasihatkan beliau. Aku betul ah, ah. cukup satu bab pun. <laughs> Ambil satu bab cukup lah bukan satu buku bukan sahih Bukhari banyak sangat sahih Bukhari kaji tu kecil lah sikit skop kecil, kecilkan skop dia tak nak satu tajuk pun dah cukup boleh jadi tesis satu bab satu bab dia tak nak serbab bukan satu buku bukan dua buku tiga buku kau betulah <laughs> baca semua sekali dan saya hadir dalam munakasyah belas seorang sangat hebat tapi Allah telah mengambil nyawa beliau dengan usia yang agak muda paling-paling 50 tahun dah tak sampai 50 tahun atau 50 ni sekitar 50 tahun begitu. Ha beliau telah ni. Okay Balik semula. Ini sanat -sanat. semua Ini sanak-sanak semua sanak-sanak dia ada nota beliau ni. Tapi uh, kita letak tepi dulu. Kalau nak buat kadang-kadang uh, saya cuba juga kadang-kadang terfikir. Kan? Sanak kan dah pernah hafal. Kau ni nak buat tulis-tulis kan Kata terantui kalau salah ni Tak ingat Lebih <laughs> baik mengaku je lah Kau tak hafal betul-betul lagi Tunggulah ha, Hafal semula Hafal semula tengok semula Sebenarnya hafal sanat ni Hari ini kita nak akan Pelajar kita di masa depan insya Allah. Uh, sebenarnya tidak terlalu payah Macam yang kita bayangkan Ada kaedah-kaedah ha, Yang ni insya Allah kita akan ha, ada, Insya Allah ada madrasah yang akan Mula ni Pelajar hafal dengan sanat Tak susah Selama ni saya dalam buku-buku saya saya semua ke uh, sunan saya beli. Tapi kitab uh, musnad, musannid saya tak beli. Saya rasa tak penting. Kat sunan ni penting tak fiqh semua sekali kan. Uh, lepas fikir balik tentang kepentingan sanad. Zaman sekarang ramai ramai pula penipu-penipu hadis. <laughs> Memerlukan pengetahuan tentang sanad dan uh, pakar sanad. Kita ni kadang-kadang kalau kalau orang tipu hadis tak ada siapa jawab kita tengah nge je tunggu siapa jawab <laughs> siapa jawab tolak satu sama walaupun belajar hadis walaupun nak kena check satu-satu nak perawi kan tapi kalau uh, hafal hadis contohnya kalau kita, kita hafal hadis Abu Hurairah radhiyallahu an kita buka kitab musnad hadis Abu Hurairah terhad kepada 5374 hadis itu hadis Abu Hurairah daripada hadis Abu Hurairah kita tahu dah Abu Hurairah ada berapa ramai murid tapi kebanyakan kebanyakan hadiah Abu Hurairah hanya diriwayatkan oleh enam orang murid. Kebanyakan sanad. Contoh Abu Saleh, orang paling, paling terkenal lah. Abu Saleh pula enam murid dia ramai, tapi kebanyakannya riwayat daripada Amash contoh. Yang kita nampak sanad kita hafal satu sanad dia mewakili dah beratus hadis. Satu sanad, sanad yang sama. Sanad jalan yang sama beratus hadis. Ha dan hadis tu, sebab tu, hadis kita nampak banyak dengan sanad yang kita hafal hanyalah guru lepas tu ha, uh, hadis contoh kita uh, kita hafal Imam Bukhari ha, Bukhari kita hafal guru-guru Imam tadi hafal guru Imam sampai kepada uh, tabul atbab uh, atba, sampai kepada tabiin tabi'in sampai kepada jadi ha? nama uh, uh, ada kitab uh, masyhurul asanin siapa yang nak uh, nak mahir ni hafal masyhurul asanin dah hafal daripada uh, buku ni sahaja saya sendiri sekarang ni masa uh, lagi uh, tempah Ha? Dulu rasa tak penting ha? Tapi sekarang ni rasa sangat penting ha? Kerana keperluan aa, semasa ha? Dulu orang kata Yang penting kita belajar hadis nak faham isi dia Sahih tak sahih ni Ulama dah buat dah Tapi ramai pula sekarang dah mula orang cuba cerita tentang Musalah sebagainya Maka perlu kita menguasai ilmu ni Dah jadi satu fardhu kifayah untuk kita kuasai Jadi kita kata hafal Sanat-sanat yang terkenal ni kita dah menguasai Dah beribu hadis kita hafal dengan sanatnya Hmm. Kemudian kita tambahkan lagi, tambahkan lagi dari situ baru kita kembangkan. Kalau pergi buka kitab Sirat al Al-Anbiya nombor memanglah kita pening kepala ramai beratus ribu dalam tu kita duk, nama seorang-seorang tak hafal tapi dengan cara tadi kita hanya perlu rujuk kepada sanad bila sanad tu luar daripada hafalan kita. Baru kita rujuk. Sebab tu masyayikh bila orang tanya hadis saja sebut hadis dia tahu dah hadis apa. Sebab mereka hafal dengan musnad. Hadis Abu Hurairah dihafal. Setahun dia belajar Abu Hurairah aja. Contoh kita ada tujuh orang sahabat yang banyak riwayat hadis, kan? Jadi mungkin setahun ataupun enam bulan dia baca uh, hadis Abu Hurairah. Hadis ulang-ulang balik baca itu dah tahu dah. Bila tiba-tiba dia -tiba, ya, orang datang tipu hadis uh, an Abi Hurairah diriwayatkan oleh Abu Hurairah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam pelik ya. Ai. Mana ada? Aku dah belajar habis habis Abu Hurairah. Itu nama musnad tu kepentingan hadis Betul pada zaman Isnad Pada zaman Musnad Mereka riwayatkan hadis Berapa Abu Hurairah berapa hadisnya Abu Hurairah Anak murid pertama Riwayatkan berapa hadis Anak murid kedua Riwayatkan hadis Itu nama Musnad Jadi Kepentingan Ada kepentingannya Dulu Saya tak anggap Saya rasa bila Yang saya faham Ikut pada kepentingan lah, Kita kena faham Kalau dah ada kitab sunan Dah ada kitab sitah kitab sisah ah dan sebagainya Tak perlu dah Masa ini antara kita, kita tinggal sejarah lah Tinggal sejarah tapi saya pelik, kenapa tahkik? Ulama' selalu tahkikkan kitab-kitab musnad. Masa ni, kitab-kitab muwata'at, kitab-kitab musanafat. Sekarang ni baru sedar. Rupanya di situlah terletaknya kalam-kalam salafus salih. Kitab uh, kalam sunan hanya ada hadis, hadis Nabi. Hadis Nabi semua sekali. Ada kalam salafus salih pun ada dalam bab dalam bab asbabul irad cerita kisah sebelum datangnya hadis Nabi ataupun pada awal sebelum lepas terjemah terbab itu saja kita jumpa kalam salafus salih lagi kat mana tak jumpa terpaksa kita buka kitab perantaraan ha? tapi bagi ulama-ulama yang dah uh, dah mereka dah kitab musnad mereka nampak uh, dah baca kitab sunan semua sekali dah tersebar mereka rasa ada kepentingan untuk uh, mentahqiqkan kitab-kitab yang uh, dikatakan sebagai masanid musannafat dan sebagainya kitab-kitab yang lebih awal sebab ada kepentingannya ya untuk mengenali perawi dan kesahihan. Jadi okay. kalau hafal, siapa nak hafal hadis, hafal ikut musnad, lebih kuat ingatan berbanding dengan hafal dengan Kutubus Sunan. Tapi kalau nak faqih, nak uh, nak uh, uh, faham masalah fiqah, uh, kita hafal ikut uh, kutubus Sunan. Uh, tapi kalau macam hukum kita hafal lah mula dengan uh, hadis yang basic Asal 40 tu semua bab masuk umum kemudian kita pergi kepada hadis uh, umdatul ahkam yang uh, uh, berkaitan dengan hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim kemudian naik kepada hadis sama ada Abu ataupun kitab al-muharar ataupun kitab uh, uh, Ibn, Ibn Taymih rahimahullah uh, al-muntaqa tiga ni pilih salah satu ada ada cara-cara dia siapa nak hafal hadis kena ambil kena minta nasihat daripada orang yang Uh, ulama' hadis Supaya ingatan kita, kita kuat Kalau kita dah hafal kitab uh, Contoh Umdatul Ahkam, siapa nak hafal? Ada sahabat kita, sahabat kita yang sekarang ni Anda nampak dah mula pegang kitab matan Hafal ikut turutan Cara yang ulama' uh, Tetapkan Yang ulama' bagikan cadangan Contoh kalau kita hafal kitab Umdatul Ahkam Confirm hadis dalam tu semua riwayat Bukhari dan Muslim Tak, tak susah kita nak hafal lagi Siapa riwayat dan kita kan lupa ni riwayat Bukhari ke riwayat Muslim ke riwayat uh, kerus, Senan ke Tapi kalau kita hafal ikut turutan yang diberikan insya Allah Kita dapat mampu tahu sumber Dan sekarang kita nak lebih advance lagi Ada nanti insya Allah di kalangan anak-anak uh, bangsa kita kemudian Yang akan menghafal dengan sanatnya dengan kaedah musnad Masanid insya Allah Masalah yang dipilih ini, tapi perlu, huh? perlu kepada orang yang mahir dalam bidang untuk mendidik Uh, sebuah masyarakat tu ke depan dalam sesebuah ilmu. Orang Arab dah advance dah. Arab dah advance. Ha? Mereka dah mahir ha, dalam bidang hadis. Sebab tu saya kata di Madinah Menawarah satu kejutan budaya berlaku. Ha? Kita rasa kita pandai dah. Sampai situ rasa paling bodoh. Daripada suka ceramah jadi pendiam. Ter, Terpinga-pinga kerana tahu ilmu kita sebenarnya sangat sedikit Kita hanya jadi jagoh di tempat sendiri Sampai sekarang <laughs> Bukanlah habis tak sampai sekarang Jumpa yang duduk kat grup kawan-kawan Kita nak bersuara tu jadi uh, Sangat berhati-hati uh, Sangat berhati-hati uh, Kecuali dah uh, tentang ilmu kalam ke apa Mungkin kita lebih leksik lah Sebab apa di sana uh, Dia orang uh, tak ada hafal Kita hafal sifat 20 uh, Kenal sifat uh, nafsiyah salbiyah, Ma'ani maknawiyah, Kenal dengan sifat-sifat Sifat-sifat uh, eh uh, istighna dengan sifat iftiqar yang eh, kita belajar oh dia orang nak power dah <guruh> buat dia orang mana hafal benda ni <guruh> dan tak hafal dia orang hafal hadis yang benda ni dia orang hafal je Oh, ini al kalam susat kan susat selesai ha? tak ramai yang pakar sebab tu bab-bab macam ni mungkinlah kita ada ada sikit lebih ha? tapi yang pakar dia pakarlah tapi dari segi umumnya mereka faham dengan kaedah mampu tolak rod tapi untuk detail masuk dalam ilmu kalam seperti mana masih banyak orang-orang uh, kita yang lebih senang tak faham sebab memang kita dipraktikkan diajarkan benda tu secara rasmi. Okey. Balik-balik tajuk kita. Tu hadis tadi. Jadi hadis Ibnu Umar, hadis innamal a'malu bin niat. Yang kemudian hadis kedua ialah hadis Ibnu Umar. Hadis Ibnu Umar tu hadis yang kedua buat buatkan dia punya apa? Anak panah pergi pada hadis naha an bai'il walai wa hibatihi. Hmm. Hadis ha? Ibn Umar radhiyallahu anhuma bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang daripada kita menjual wala ataupun menghadiahkan wala. Apa itu wala? Al wala. Kita merdekakan seorang hamba. Ini zaman hamba lah. Ada hamba. Ha? kita hamba tidak maula pada kita. Bila dia merdeka, dia ada pemilikan, dia ada hak untuk memiliki harta. Kita kita nampak seorang hamba ni baik sangat masya-Allah kan. Merdeka kan dia. Merdeka kan dia, kemudian dia pun mula bisnes. Jadi kaya raya contoh, jadi kaya. Bila meninggal, dia tak ada kalau tak ada tak sempat kahwin, biasanya hamba ni tak jumpa keturunan dia. Kan mak dia jual kat sana, anak kat sini semua sekali ah, dah tak ada ni. Jadi siapa ketua keluarga terdekat, maulah dia. Orang yang tuan lama dia yang merdekakan dia yang beli dia dan merdeka merdekakan. itulah uh, tuan yang terdekat pada dia jadi hak situ kalau dia meninggal dapat hak pewarisan asabah kepada tuan yang memerdekakan namanya dia namanya lewala. jadi nabi sallallahu alaihi wasallam larang kita jual hak wala atau hadiahkan artinya kalau kita memerdekakan hamba tu kita sahaja yang warisi harta dia tak boleh pula jual ha kau tahu tu kata jutawan tu hmm, ah, Ahmad Nisfu tu contoh jutawan yang ni dia tu maula aku okey kena kena juga beli tak ya? mana tahu dia mati <laughs> dia mati kau dapat tak ada tak boleh jual hak wala tadi wala innamal wala liman liman ataq wala hanya untuk orang yang merdeka merdekakan hadis Aisyah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam atau kama sallallahu alaihi wasallam jadi walak ni hanya untuk orang merdekakan. Tak boleh di dijual, tak boleh dihadiahkan. Kesian Nur. Mana Islam ni? hmm, Masya Allah, kesian. Duit dia setengah juta je. Jangan-jangan, kaya kau nak kan. Jadi, Ahmad Nisfu ni banyak harta. Bagi hak walak pada dia. Aku hadiahkan hak walak pada kau. Ha? Nanti kalau dia mati, kau dapat harta dia. Tak boleh. Tak boleh dijual, tak boleh di hadiahkan dan tak boleh diwarisi. Hmm? Contohnya kita meninggal, meninggal habislah. Habis kalau dia meninggal, dia meninggal harta dia pergi kepada Baitul Mal Muslimin. Hmm? Bukan pergi kepada lagi keluarga, wala dah meninggal habis. Hanya untuk orang yang memerdekakan, tak boleh diwarisi, tak boleh dihadiahkan, tak boleh dijual dan sebagainya. Hadis ini diterima ijma' oleh ulama. Ianya sahih. Ha? Huh? Secara ijma' ulama tak khilaf bab tu ha, tak boleh hadiahkan wala cuma ulama khilaf kalau masalah fiqh sebaliknya kalau tuan dia yang meninggal hamba bekas hamba dapat ke tidak harta jumhur kata tak boleh tapi sebahagian pandangan ulama kata terima dia pun terima asabah sekiranya tuan dia tidak ada asabah bagi kaul yang menerima asabah lah kalau kaul yang menerima rad artinya Dah bukan asabah Harta lebih tu bagi-bagi pula antara waris Kalau ada asabah Kau ni kata asabah Mesti diasabahkan. asabah kan Jadi yang dapat adalah Hamba menurut uh, Saya Anak tak ingat salah Tapi kumah mazhab syafi'i Salah satu mazhab Lama tinggalkan Tapi ni bab walak Ni bab Al-wala Naha anba'il walai wahibatihi Dan sebagainya Banyak lagi hadis yang lain Banyak hadis yang lain Yang uh, Ianya ahad Tapi diterima secara ijma' Ha, begitulah mudahnya. Talakatul ummah bil qabul diterima secara ijma' oleh ulama hadis bahawa ianya hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau masalah fiqh kita boleh kata yakin ianya betul ijma', maka masalah hadis ulama hadis kata ijma' ulama hadis kata ini hadisnya sahih juga satu kekuatan yang menjadikan khabar itu ha, diterima secara yakin ianya datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ia adalah sama dengan hadis yang menceritakan tentang Nabi sampai ke masjid kubah. Ha, ini salah lagi terjemahan. Ini sama dengan hadis yang menceritakan bahawa baginda sampai ke masjid kubah dan memberitahu bahawa kiblat telah berubah ke Kaabah. Lalu mereka berpusing ke arahnya. Bukan Nabi. Nabi tukar kiblat ke mana? Di tempat lain. Tetapi bila seorang sahabat datang ke kubah, nampak orang tengah semaya menghadap ke arah Baitul Maqdis. Jadi dia kata... Oh wahai kalian, kiblat dah bertukar ke arah Mekah. Pusing ke arah Mekah. Dia beritahu. Jadi ramai-ramai terima. Semua sekali terima, maka berlakulah perubahan kiblat di Kubah pada waktu subuh. Ha, Nabi kiblat bertukar pada waktu Zuhur. Harinya maklumat tak sampai kepada sebahagian sahabat. Jadi mereka solat Asar dan Maghrib dan juga Isyak dalam keadaan kiblat yang asal, kiblat yang awal ke Baitul Maqdis. Sampai pada uh, ketika seorang sahabat datang daripada Masjid pergi ke Kubah nampak orang Kubah masih semayang ke arah Baitul Maqdis. Jadi lelaki ni sampai dia kata kiblat dah berubah ke arah dah ditukarkan ke arah Mekah. Dan orang orang pun tak pelik sebab isu, itu isu hangat masa tu. Yahudi tengah petikai kan. Ha? Sampai Allah kata saya qulu sufaha'u minan nas ma wallahum ang qiblatuhum allati kanu alaiha orang-orang bodoh di kalangan Yahudi di kalangan uh, musyrikin ni akan kutuk dia kata kenapa Allah tukarkan kiblat mereka dah timbul isu di masa zaman tu jadi bila orang dengar saja dan mereka tahu bahawa nabi sering berbolak-balik pandang ke langit qad nara taqalluba wajhuka fis sama falanwalliyanna ka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatran masjidil haram nabi pun sering pandang balik ke langit Kau oh, kaum muslimin kaum pun tahu tentang isu ni bila solat saja solat okay. tengah solat hadat al-maqdis ada kata kiblat dah bertukar ke arah kaabah maka mereka amalkan keseluruhannya jadi macam itulah keadaannya khabar wahid seorang sahaja yang sampaikan tapi diterima oleh semua ha keadaannya begitulah kata uh, syekh uh, mereka uh, walaupun khabar satu tapi semua sepakat kemudian yang lain mereka ni yang amalkan sekarang mereka tak jadi syarat dia mesti belakang nabi sampai ke kiamat sampai mereka meninggal kiamat mereka mereka tetap solat ke arah ke Kaabah tak semua sahabat hadir bersama nabi ketika kiblat di ayat ayat dah turun fawal wajhaka syatrul haram turun ayat tersebut turun pada nabi tak semua orang ada dengan nabi sahabat yang lain terima berita yang antara terima berita orang orang di Kuba orang kat Kuba hanya berita daripada seorang tapi mereka terima dan amalkan sampai zaman sekarang masjid Kuba menghadap ke arah Aqal Mukar Mukarramah ha itu maksudnya berita satu ha, mengkhabar ahad tapi diterima ha, se, uh, oleh umat dia di, adalah berita yang ha, itu berita yang yakin tak syak tidak ada keraguan pada padanya jadi uh, tuan-tuan potong nama baginda Rasulullah tu pun potong sama juga ayat uh, yuqid Yuki يقيد بنSalah yufidu tu tapi salah betul dia memang salah tempat potong je ah yang dua ah dua, dua teks atas tu potong buatkan anak panah kepada hadis Mungkin juga perkataan baginda hadis yang menceritakan baginda Sallallahu alaihi wasallam potong baginda Sallallahu alaihi wasallam tukar pada seorang lelaki bahawa hadis yang menceritakan bahawa seorang lelaki sebab tu yang menterjemahkan sangat penting orang yang bukan tahu ilmu bahasa saja yang mempunyai ilmu pengetahuan dalam bidang sangat penting dalam bab uh, penterjemahan bahawa seorang lelaki seorang lelaki sampai ke masuk kubah dan memberitahu bahawa kiblat telah berubah ke Kaabah lalu mereka berpusing ke arahnya okey ini contoh hadis ahad yang berubah jadi yakin mana hadis ahad pada asalnya kita akan tanya lagi Kalau dengar dia siapa? Tapi kalau semua orang terima dah Walaupun dia seorang beritahu Tapi semua orang terima Tak ada siapa bangkang ha? Umat sekalian terima Jadi sahabat yang duduk kat kubat tu Tak jadi syarat pun pergi jumpa Nabi Ya Rasulullah betul ke? Tak syarat pun Sebab dah diterima secara umum okay. Rasulullah SAW Ni contoh lain Rasulullah SAW mengutuskan utusannya Dalam jumlah ahad dan tulisan-tulisan baginda diutus melalui bilangan Ahad. Semua utusan Nabi pergi jumpa raja-raja yang bawa surat tu. Wakil Nabi seorang. Tak ramai pun. Nabi kata, tak ada pun. Raja, kamu jangan terima. Kecuali aku utuskan 30 orang pergi. 70 orang pergi. Habislah sahabat. Sahabat yang bawa surat cuma seorang. Ajak Najasyi masuk, Islam. Ajak uh, Muqawqis masuk, Islam. Ajak herakal masuk, Islam. Ajar raja-raja Arab masuk Islam. Berapa ramai pergi? Seorang atau dua? Dua orang. Terus jumpa. Itu ahad ke mutawatir? Ahad. Jadi adakah jadi syarat bab akidah ni kena datang ramai-ramai? Tak ada syarat. Ajak pada Islam, ajaran-ajaran Islam, Mus'am bin Umair diutus oleh Nabi ke Madinah Munawarah. Seorang. Mengislamkan kaum Aus dan Khazraj di Madinah Munawarah sebelum Nabi sampai. Tak perlu ramai-ramai Nabi utus daripada Mekah Al-Mukarramah. Mus'ab bin Umair Datang ke Madinah, ajarkan Orang masuk Islam di tangannya Beliau Takkan boleh ajarkan fiqah je Nantilah akidah aku tak ajar dulu Mana mungkin ada fiqah kalau tak ada akidah Mesti akidah dulu Sebab tu berita berkaitan akidah Tidak disyaratkan Semua syarat dibuat ni oleh golongan Ahlul Kalam Bukan kerana mereka ni nak berhati-hati Tapi puncanya ilmu kalam dibuat Kenapa kita ilmu kalam ni? Ilmu kalam asalnya daripada golongan jahmiah Kemudian golongan Mu'tazilah. Sampai pada Ibrahim An-Nazam, Mu'tazilah, dia dah yang buat formula bahawa hadis Ahad tidak yakin. Dia yang menimbulkan keraguan. Sepatutnya tak terima pun pandangan dia. Tapi macam mana zaman kita dah ada banyak. Ha? Kalau orang Islam dah faham benda macam ni, terpaksa kita buat penerangan macam mana sejarah ianya berlaku. Ibrahim An-Nazam yang tak terima hadis Ahad, Mu'tazilah dan Jahmih ni ada zaman-zaman dia. Sampai pada zaman dia, sebab tu, Ha? orang kata satu kepelikan uh, geng-geng kalam di kalangan uh, Mu'tazilah dan pengikut-pengikutnya. Dia merasa ragu dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa? Jaraknya 70 tahun daripada 80 tahun daripada zaman dia kepada zaman Nabi. Hmm, 70 tahun artinya zaman Nabi wafat lah, kurang. Tahun ke-80. Tolak 10 Nabi datang, hadis itu dalam 10 tahun di Madinah Munawarah kebanyakannya. Dia rasa sangsi 70 tahun 70 tahun yang lalu berita ni sahih tak sahih? Kata ya, walaupun 70 tahun tapi yang hafalnya hal sahabat-sahabat Nabi. Mereka hafal ajaran-ajaran Rasulullah. Dan semua semua rantai, rantai yang perawi dikenal. Zaman dia pula bukan zaman Bukhari. Bukan zaman Bukhari tahun 256 tahun 256. Zaman dia dekat sangat hanya seorang hanya sahabat. Seorang sahabat, tabi'in dia kata hadis ahad tak terima sebab tu hadis ahad disyaratkan sejak pada zaman sahabat sebab yang timbulkan sejak zaman Ibrahim bin Azam dia kata sahabat sampai ke ramai-ramai boleh terima kenapa sahabat pun disyaratkan sebab kaedah ni diasaskan oleh orang awal sebab tu kita sebut salaf bila sebut salaf kita sebut, sebut, sebut salafus salih salaf yang talih pun ramai tak ramai umumnya salafus salih semua salih, salih. tapi ada yang jahat Wasil bin Atta' pun pada zaman salaf. Ha? Huh? Jahmiah, Jaham bin Safwan pada zaman salaf. Ja'at huh? Ja'ad bin Dirham dan semua sekali. Ini semua zaman salaf. Hmm? Betul jangan terkeliru. Kita ni zaman sekarang kadang-kadang, dia orang bawa nama Muqtazilah yang tak famous-famous, dia keluarkan nama, ni zaman salaf meninggal bertahun sekian, kita goyang. <laughs> Saya pernah ada seorang kata, Ustaz, ni zaman salaf ni. Memang zaman salaf, tapi dia Muqtazilah. <laughs> Apa peduli <berlulia> kita? <laughs> Abdullah bin Sabak pun salaf. <laughs> yang mengasaskan agama Yahudi. Sebab tu penting yang ulama kata salafus salih. Salafus salih. Bila kita sebut salafiyun, kita, orang kata salaf ni zaman, bukan ha? salaf ni orang, orang zaman dulu, sekarang bukan salaf. Yalah, kita tahu. Zaman dulu, salaf zaman dan manhaj. Mereka ada, mereka wujud sahabat tabi'in tabi'in tabi'in. Mereka faham agama. Adakah mereka faham agama tanpa ada ilmu pengetahuan dan manhaj? Tak ada pendirian? ada manhaj, ada pendirian. Manhaj itu yang kita belajar sebab tu orang kemudian namanya salafiyah. Kerana mereka mengasaskan manhaj. Mereka yang tegas. Mereka yang tegaskan. Ha, Aisyah kata kalau agama, ha, kalaulah agama ini, ha, kalau Nabi SAW ada sembunyikan satu perkara, nescaya, ya? ha, nescaya, ya? apa Aisyah? Tak ada juga nak ni. Lepas pada Aisyah. Hmm? Ataupun saya nak saya, nak Ali. Ha? Kata, kata saya Ali. Ha? Aisyah tak ingat. Saya <tuk>, lupa. Ha? Saya nak Ali kata, kalau agama dia pakai otak, pasti basuh di bawah khuf lebih awla daripada sapu di atas khuf. Sebab yang kotor mana? Bawah. Tapi kenapa sapu ke atas? Agama bukan ikut otak. Hmm? Siapa kata, Aisyah kata, siapa kata agama tak sempurna, maka dia kata, seolah dia mengatakan bahawa Nabi SAW ada sembunyikan Disalah hmm? Nabi ada sembunyikan ni ha? Ha? Suatu hadis hmm? Dan hadis-hadis yang lain Mereka ajarkan kita manhaj Ini ada, ada bab manhaj Manhaj-manhaj salafus soleh hmm? Jadi manhaj yang diajarkan Kita ikut Di situ lah manhaj salafiyah Itu manhaj salafi Dia kata, habis Kenapa nama salafi? Tak ada sunnahnya Ada sunnah lah salafi Kenapa perlu nama salafi? Sebab zaman Nabi hanya ada orang Islam, orang kafir. Dua je. Nak ke Muslim ke tak Muslim? Masuk Islam tak Islam? Selesai zaman Nabi SAW. Ada yang masuk Islam pura-pura, kafir yang pura-pura -pura, nama yang munafik. Tapi rasmi hanya dua. Yang pura-pura tak masuk lah. Agama rasmi hanya dua. Islam atau kafir, kufur. Itu saja. Agama Islam dan agama kufur. Tak ada apa-apa. Tak ada siapa yang mengaku lain ada munafik pun mengaku jadi Islam. Itulah agama yang ada. Lepas pada zaman Nabi, zaman sahabat, zaman salafus salih tak ada apa. -apa. Begitulah keadaannya. Sampai berlaku perpecahan. Berlaku pembunuhan Sayyidina Uthman permulaannya, ha, berlaku pembunuhan Sayyidina Ali, dah pecah kepada kumpulan-kumpulan, ha, -kumpulan. dah ada orang mula, mula mereka hadis dah ada orang mula ha, dia nak pergi belah dia dah buat kumpulan sendiri dah pisah pergi buat kumpulan lepas tu cek-cek di kalangan aku tak ada orang alim sangat tak apalah ikut hatilah kita solat kita ha. nak panggil, nak pergi kat, nak pergi kat pakar sana itu itu kumpulan grup kita tu grup lain tu tak boleh pergi belajar dengan sahabat dia dah pecah grup kenapa belum belajar kesesatan golongan ni bila golongan khawarij dia keluar jadi yang keluar beberapa orang itulah ulama yang ada di kalangan dia mereka ni pula bukan di kalangan sahabat. Orang kemudian budak-budak muda yang semangat. Jadi siapa yang jadi uh, uh, tokoh yang ajar dia dia sesama sendiri. Sesama sendiri dok fikir dok fikir pakai otak dia. Last sekali ilmu yang kurang ialah golongan khawarij yang Nabi sifatkan dia baca Quran hanya sampai ke kerongkong dia. Ha sampai ke tekak dia dia hanya baca aje tapi tak faham. Ha jadi mereka ni bila mereka pisah kafirkan orang sana sini dia buat grup sendiri ilmu yang ada pada dia situlah sesama dia ha? semua kumpulan yang keluar semana wasil bin atak buat kumpulan ha? keluar pada majlis hasan al-basri ha? sama ada kumpulan-kumpulan yang lain mereka pisah akhir sekali dah dari mereka bidah-bidah yang pelbagai bermula bidah akidah mula-mula sebenarnya dia tak ada di kalangan tokoh dia boleh jawab soalan kadar-kadar tapi dia tak nak belajar dengan sahabat itu yang berlaku pada zaman Imran bin Hussein Zaman Abdullah bin Umar Semua berlepas Berpandangan mereka Mereka ni dah buat Kumpulan sendiri Berbincang Macam mana Allah kadar eh? Allah dah tetapkan Tapi kita Allah dah tahu Allah yang cipta Tapi kita pula yang dihukum Lama-lama Tak ada kadar Sesama dia Sedangkan pada zaman tu Ada sahabat Nak rujuk tak? Tak nak rujuk. Sebab dia dah kafirkan sahabat Ya macam mana Ini yang berlaku Wujudnya bid'ah-bid'ah. Bid'ah ah, bida ah khadar, bid'ah ah khawarish, wujud bid'ah ah irja. Ini semua yang tak nak belajar dengan guru. Ha? Semua belagak pandai. Berapa ramai orang yang macam ni. Kita tak, kita akur. Mungkin dia mahir dalam bidang dia. Tapi bab bidang agama, dia nak dia nak juga. Ya? Dia rasa dia rendah. Berapa ramai orang zaman sekarang tak nak belajar dengan ustaz sebab ustaz tak pandai speaking. Dia nak ha, berapa ramai tempat-tempat belajar tempat Nak saya kami hanya terima Ustaz-ustaz yang boleh speaking English, English. Boleh speaking maknanya kita boleh lah Main <laughs> English lah ha, Kita nak uh, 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 English uh, English spoken Syarat-syarat Siapa yang boleh cakap English Sorry Ada sekarang tempat oh, Mereka ke overseas tak biasa Okey lah terima overseas Tak biasa sangat bahasa Melayu Ada tempat tak Muka Melayu cakap Melayu tapi dia hanya respect dengan orang yang cakap orang putih. Sebab tu dia ambil ilmu daripada, hanya daripada geng-geng liberal. Geng-geng ha? yang boleh speaking dia akan terima. Ha? Kalau kenapa dia duduk kat luar, dia rasa kalau bunyi Arab ni lekeh. Nampak jubah je, lekeh. Ha, jubah ni kalau kat, kat, kalau kat Eropah ni, orang kolot ni. <laughs> Ni kalau pakai jubah ni teroris ni Atau orang yang geng-geng Pakistan ni <gif> Dia rasa macam hina <gif> Itu yang kita cakap Betul golongan batin ni pun sama juga Dia jahil dengan bahasa Arab Oleh kerana dia jahil Tak tahu nak terjemahkan bahasa Arab Dia buat kaedah kita bahasa Arab Quran difahami melalui nombor hmm. Atau melalui huruf Huruf, -huruf tu yang ada rahsia Jadi terciptalah rahsia-rahsia huruf Kebatilan semuanya berpunca daripada kejahilan. Bila dah wujud pada zaman tu, ha? bid'ah sana, bid'ah sini, yang pecah-pecah kumpulan ni. Kumpulan ahli sunnah wal jamaah yang kekal. Kekal ada sunnah Rasulullah bersama jamaah sahabat ni, ahli sunnah wal jamaah. Masa tu dah keperluan untuk menamakan umat Islam dengan nama ahli sunnah wal jamaah. Membezakan mereka daripada ahli orang Islam yang masih Islam tapi tersesat banyak buat bid'ah. Ada keperluan tidak? Keperluan bukan bererti agama Islam berubah. Agama Islam tak berubah. Agama zaman Nabi, zaman eh, sahabat kekal. Sampailah eh, keadaan begitu. Bidah macam-macam. Masing-masing faham cara masing. Sampailah pada bab zaman Abbasiyah diterjemahkan zaman Al-Ma'mun, zaman bermula zaman Harun Rashid diterjemahkan banyak buku-buku falsafah sampai pada zaman Al-Ma'mun diterjemahkan kitab-kitab agama lain teologi dalam, ha, dalam bab agama lain. Sampai pada zaman tu diterjemahkanlah buku-buku Ahlul uh, Ahlul falsafah maka ramailah ada yang jadi ahli falsafah tak percaya kepada Tuhan yang wuj, Allah tu wujud sebab mesti ha, semua perkara mesti dibuktikan dengan eksperimen. Eksperimen perlukan pada pemerhatian dan kami dah buat eksperimen Tuhan tak nampak, Tuhan tak zahir. Ha, orang buat maksiat pun dia akan mula tanya, "Mana Tuhan? Kezaliman berlaku di mana-mana, mana Tuhan?" Ah ha, dah mula timbul. Di mana Tuhan wujudnya orang yang zalim, dizalimi, masuk penjara sampai mati? Mana Tuhan? Dia mula timbulkan soalan begini. Ini golongan golongan-golongan falsafah dengan eksperimen dia kata Tuhan tak tak hadir, tak nampak, tak tunjukkan ni. Last kali datanglah ahli kalam kita lawan balik dia dengan gunakan kaedah yang sama. Ini masalah ahli kalam. Bangun lawan dengan golongan uh, falsafah etis dengan kaedah falsafah. Hmm? Lawan-lawan-lawan, kata Jahmiyah, kita hanya mampu mengisbatkan Allah terwujud. First sekali orang kata, kenapa pergi ke akal? Kata, akal ni lah paling sempurna. Wahyu ni belum tentu. Sebab apa? Mereka lebih dah. Tak mungkin mereka cari sahabat. Mereka kafirkan sahabat. Sama ada Khawarij kafirkan sebagian sahabat. Rafidah kafirkan sahabat. Hmm? Mereka tak nak terima ilmu daripada salafus soleh, daripada salaf, daripada terdahulu. Mereka nak cipta sendiri. Jadi caranya nak lawan dengan sahabat, nahnu rijal, hum rijal, hum rijal, rijal. Kita ni pun lelaki, dia pun lelaki. Kita orang, dia pun orang. Kita ada otak, dia pun ada otak. Betul tu dia cerita bab agama, seolah-olah sahabat tu orang, kita pun orang, sahabat pun salah, aku pun salah. Sahabat pun ada otak, aku pun ada otak. Apa yang berlaku? Kumpulan ni, macam-macam ha? pemikiran dah ada. Bila dia terjemahkan ilmu kalam saja, terjemahkan ilmu falsafah saja, wujud ilmu kalam, semua ni kumpulan dah mati dah. Khawarij, tak ada hujah. Ha? dah, dah. Kenapa tak ada hujah? Sesama mereka pecah jadi berpuluh-puluh kumpulan. Dah tak ada tu. Tak ada siapa nak ikut. Bercanggah. Tak ada dalil. Cakap ikut hati, suka hati. Syiah berpecah dengan macam-macam kumpulan. Murjiah pecah macam-macam kaul. -macam dah tak ada dah. Sampai dia terjemahkan ilmu kalam, dia hantar pelampung kepada semua. Semua nak tenggelam dah. Nak mati dah. Mati dengan tak ada hujah. Ilmu kalam mengatakan bahawa sebenarnya ilmu akidah ni ilmu akal. Bukan ilmu syarak. Ilmu syarak tu furuk je. Nak rujuk Quran, sunnah, ijma' ni hanya fasa fiqah je. Nak solat semua sekali. Furuk. Tapi usuluddin asalnya berhukum akal kita kena fikir yang manakah sifat wajib bagi Allah harus bagi Allah mustahil bagi Allah inilah hukum akal dan inilah dia hukum syarak hmm? kerana akal syarak ikut akal bukan akal ikut syarak maka wujud pemikiran begini salaf tolak sejak daripada awal mengkategorikan usuluddin dalam bab dengan di uh, kebenaran dan usuluddin diukur dengan kaedah akliyah ini satu pengkategorian yang zalim terhadap ilmu, ilmu syarak. Sebab tu salaf tolak sejak daripada awal ilmu yang tak boleh pakai. Dan jamiah kata, kami kata akal yang betul. Syarak kena ikut akal. Tapi akal hanya mampu mengisbatkan Allah itu wujud. Yang lain kami tak terima. Jadi wujudlah golongan jamiah. Tak terima segala nama Allah, segala sifat Allah. Dan tolak segala berita berkaitan dengan sam'iyat, Ah, ha? umum bien. Dan golongan falsafah yang kata syurga ni hanyalah ha? uh, ha? Ha syurga hanya perumpamaan-perumpamaan metafora ha untuk galakkan kita beramal, hakikatnya tidak. Ha? Golongan batiniah yang tak ada sakit, eh, alam ni sama je, tak ada syurga, tak ada neraka, tak ada baik, tak ada jahat, semua sama. Sebab apa? Tuhan tak ada. Macam-macam pemikiran. Ha, datang pula yang lain kata, "Eh, janganlah kata macam tu. Takkan Allah wujud je?" Kita boleh terima Allah wujud dan ada nama Sebab apa? Ada nama tak semestinya Ada sifat Kalau ada sifat apa? Nanti sama dengan makhluk Akal tak boleh terima sifat kepada Tuhan Tuhan tak ha? Jadi macam mana? Mereka kata Allah tu eh, wujud dan ada nama Tapi nama tu tak boleh bagi makna Kalau terjemahkan nama tu Masalah Ada makna Tapi makna tu perlu dibekukan maknanya perlu dibekukan maknanya. Ditakwilkan dengan makna yang lain atau dibekukan. Nama. Sebab tu golongan Mu'tazilah tak ada masalah memberikan nama Allah dengan semua nama-nama Allah tapi tak boleh terima sifat. Kenapa tak ada sifat? Sebab kalau terjemahkan makna sifat seperti zahir, dia akan jadi samakan Allah dengan makhluk. Maka Mu'tazilah mentakwilkan keseluruhan nama Allah SWT dan menolak semua sifat Allah SWT datang kun dia longgarkan lagi jangan takkan Allah tak ada sifat kenapa dia balik menurut Zaidah kenapa Muhammad Zaidah boleh terima Allah ada sifat dia kata yang ni nama dia Muhammad tapi sifatnya mazmumah bukan Muhammad ni namanya Abdul Rahman sifatnya Abdul Syaitan nama tak semestinya orang yang memiliki nama tak semestinya nama dia sesuai dengan sifatnya tu logik dibagi di Allah, kita dah kata Allah bernama dengan nama sebab Allah ada pelbagai nama tapi tak ada maknanya. Maknanya perlu dibukukan. Dikembali pada semuanya Allah. Kembali pada zat. Takwilkan kepada Allah saja kerana isbat Allah hanya hanya Allah yang wujud dengan nama-namanya bukan dengan sifat. Tak ada makna. Datang yang lain kata jangan macam tu. Tahsyah sangat Tuhan kau ni. Cuma ada nama, <tuh> Tuhan tak ada sifat apa, cuma ada Cuma ada dan nama, takkan sifat tak ada. Tuhan mesti berkuasa. Tuhan mesti ha, hidup. Tuhan mesti begini. Timbullah fasafah. Tak boleh terima. Ha? Tuhan tu mesti bersifat first sekali. Dia mendahului yang lain. Adanya qidam, baqat dan sebagainya. Pengisbatannya gunakan akal. Tak semua salah cara isbatkan. Tetapi, akal hanya mampu mengisbatkan sifat-sifat tersebut. Lepas pada sifat tu, jangan. Semua sifat-sifat yang lain dan nama-nama Allah perlu ditakwilkan sesuai dengan sifat ini. Cukup. Belajar ni je. Selalu kita dengar, belajar ni cukup. Belajar ni cukup. Kulabiyah dan juga pecahan-pecahan kulabiyah. -pecahan tak boleh kata Allah tu sayang. Allah sayang. Allah tak boleh ada sifat rahmat. Allah tak ada sifat marah. Allah tak ada sifat ghadab. Allah tak ada sifat sakht. Allah tak ada sifat rahma, rahmah. Ha? Jadi nama-nama ni -nama perlu ditakwilkan kepada maksud iradah. Allah tak boleh sayang. Tapi mereka sendiri ketika didik anak. Nak, semayang nak, nanti Allah sayang nak. Fitrah takkan boleh dibuang. Dan sekarang ni, ha? kalau kita buka kitab hatta dalam mazhab Asyairah, ah mengatakan bahawa Allah tu tak boleh kata Allah ada rahmat tak boleh kata Allah sayang. Tapi pergi cek balik seluruh umat Islam. Ada ke orang kata Allah tak sayang? Malah ustaz kita yang famous selalu sebut Allah sayang. Betul tak? Ini fitrah. Allah sayang. Allah murka. Takkan mampu kita terjemahkan. Sifat-sifat Allah, nama-nama Allah, kecuali dengan mengisbatkan sifat. Tapi kesombongan dalam menerima hak sebab eh, eh kalau kita tahu punca eh, bila tengok pada sejarah ilmu kalam wujud saja ilmu kalam semua kumpulan nak ah ha, mu'tazilah ke jahmiyah ke murji'ah yang dah tenggelam kat laut ni yang nak mampus dah ni <laughs> semua mazhab ni mazhab lah bukan orangnya dah tak ada ni datang ilmu kalam dia kata oh tak perlu pun ikut dalil tak perlu pun bab akidah ni tak perlu pun kalau ayat Quran tak sesuai dengan kita kita boleh takwilkan. Hadis Nabi muta hadis mutawatir saja. Cari mutawatir tak jumpa. <laughs> Semua hadis Nabi yang berkaitan akidah yang dia bincang bab, bab sifat Allah ahad. Last sekali mereka mengasaskan akal. So tuan-tuan yang paling kuat ilmu kalamnya sekarang siapa? Rafidah. Saya selalu sebut. Ha? nak faham ilmu kalam betul-betul belajar dengan Rafidah tapi janganlah pula. <laughs> Jangan pula. Minta maaf sebut kat sini pula. Ha. Faham betul-betul dengan daripada asal usul pun sekali hatta dengan dengan ha, berkaitan tauhidul af af'a fituzat dan sebagainya. Tengok Rafidah syarahkan. Syiah-syiah tokoh-tokoh Syiah syarahkan. Kalau anda dengar mungkin anda akan wow, alimnya Rafidah. Tapi alhamdulillah Allah beri nikmat kita kenal nas tahu kaedah mereka syarahkan macam mana sekalipun tidak insyaallah tidak akan terganggu kita punya ha, tapi kalau orang yang kalam dia tengok guru yang syarah tak faham syiah syarah dia faham tak mustahillah ramai di kalangan orang-orang ahli kalam berpindah ke Rafidah. Kerana konsepnya digunakan untuk akidahnya sama. Bermula dengan ilmu kalam. Kaedahnya sama. Usulnya sama. Sebab itu tidak ada cara lain. Hanya dengan mengembalikan umat kepada salafu, akidah salafus salih. Yang mewajibkan dalil dalam masalah akidah. Dan itulah asasnya sebelum mewajibkan dalil pada masalah fiqah. Fiq perlu pada dalil. Solat perlu pada dalil. Zikir perlu pada dalil. Begitu juga masalah akidah. Nak cerita tentang syurga neraka, nak cerita tentang Allah SWT perlu kepada dalil. Dia ada pecah lagi. Akidah, mana ada kami tak terima dalil dalam akidah. Syurga neraka kami terima? Ya. Ha? Bagi uh, mazal asyairah, terima. Dalam bab sam'iyat, yang mereka tak terima hadis berkaitan dengan ini adalah berkenaan bab sifat-sifat. Bab sifat Allah Subhanahu wa taala tak boleh gunakan hadis ahad. Dan beginilah dia. Sebab itulah kumpulan yang paling ringan sekali, asyarahlah rah, memang sunnah yang umum. Mereka masih agungkan sunnah Mereka tak ha, tak kafirkan sahabat Tak kutuk sahabat Sayang sahabat macam kita Walaupun mereka apa ada dasar dalam kitab kata tak isbatkan nama nama Allah tu tak berikan mana mana yang lain kecuali sifat-sifat yang ada tujuh saja tapi praktikalnya masyarakat umum menggunakan dan memahami memahami bahawa memahami bahawa semua nama Allah ada makna-maknanya Okay. masyarakat awam hafal nama Allah bersama dengan makna-maknanya masyarakat awam isbatkan semua sifat-sifat Allah orang awam masih berdoa kepada Allah masih lagi tanya Allah yang di atas dan sebagainya dalam masyarakat aqidah kita kata masyarakat awam hakikatnya berakidah dengan akidah salaf salafus salih -salaf. praktikalnya secara praktikal semua orang awam kata Quran Karim kalamullah lagu kita dengar Quran Karim kalamullah betul mana ada orang cakap lain? Semua masyarakat terima. Sebab tu ha, hakikatnya umat Islam bila kita belajar ya salafus kita tidak mengkafirkan umat Islam, tidak. Malah kita kata, "Come on, anda berada di akidah fitrah." Yang menafikan akidah fitrah adalah ilmu kalam. Ilmu kalam tidak mengiktiraf fitrah mengenal Allah yang ada pada fitrah seorang Islam. Mereka wajib kan mereka kenal Allah cara ilmu kalam. Awal di ma'rifatullah, ditafsirkan dengan mesti belajar cara ilmu kalam, buktikan sifat wujud. Tapi, al-sunnah tak. Fitrah kita mengenal Allah cukup. Kita hanya cukup. cukup Bila masuk Islam, ucaplah ilah Allah, Muhammad Rasulullah. Tak semestinya cerita Allah tu wujud, tak diserangkan pun. Kecuali kalau dia etis. Fitrah dia, ada fitrah lari kepada Yahudi, Nasrani, Majusi. Dia tetap percaya Allah wujud. Tetap ucap dia kalimah, La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Tapi kalau lari fitrah sampai kepada menafikan Tuhan wujud, mereka sahaja yang kita buktikan Tuhan tu wujud. Bukan umum kepada seluruh umat sehingga mengatakan bahawa perkara pertama yang perlu difahami, Allah perlu diajarkan, ditekankan dan di awal wajib al mukallaf adalah isbatkan Allah tu wujud. Semua tengah tengok. Ustaz tengok jam, Ustaz. Okay, okay, last. Okay, last. Habislah ke okay, sama sini. Ha, jadi kalau kita faham uh, akidah salafus salih dengan sebenarnya kita nampak keindahan kita makin sayang dengan masyarakat kita makin rahman dan tak banyak benda perlu dibetulkan akidah mereka secara umum selamat Walillah alham secara umum keseluruhannya selamat tak perlu pun kita sebab tu saya jujurnya di tempat awam pernah tak pernah jumpa saya cerita tentang masalah khilaf akidah kelas kita ni cerita sebab apa dah buku dia cerita <laughs> dah subjeknya berkaitan dengannya tapi di masyarakat awam tak perlu pun sekarang ha? tak perlu uh, terlalu detail umum ajar ajak mereka kepada kepada pengamalan sunnah yang betul akidah yang betul terima akidah, faham akidah salafus soleh ha? insyaallah mereka mudah faham kerana orang awam memang berada di asas akidah salafus soleh akidah orang awam akidah yang orang tak faham sampai sekarang akidah kalam tak faham Ha? Dan inilah dia. Ha? Uh, Seperti itu, agama Islam, agama fitrah. Akidah ahli sunnah wal jamaah, akidah fitrah. Dan akidah yang kita namakan sebagai salafiyah, bukan pisahkan umat daripada uh, buat kumpulan baru. Tidak. Salafiyah artinya, ahli sunnah. Kerana ramai sangat sekarang ni dakwa sebagai ahli sunnah. Orang tak tahu nak ikut sunnah mana satu, dah pening. Sunnah ada salaf, ada khalaf. Yang salaf begini, dia pecah. Yang ni begini, begini. Dah macam-macam. Orang nak belajar sunnah susah. Kita mudahkan. Salaf. Ha? akidah ahli sunnah yang betul rujuk pada zaman istilahnya wujud dulu iaitu zaman salafus soleh maka wujud istilah salafiyah bukan memisahkan diri kalau tak sesuai buang nama tersebut kekalkan dengan belajar ikut cara Islam yang betul dengan dalil syaratnya apa hendaklah wajibkan kita belajar agama berdalil dalam masalah akidah sebagaimana kita wajibkan dalam masalah ibadah datang sufi lagi teruk akidah tak payah dalil ibadah tak ada dalil. Sufi teruk. Sebab tu batiniah ni sufi dilawan oleh golongan ahli kalam sendiri. Sebab mereka tidak mewajibkan dalil bukan pada masalah akidah, bukan masalah sifat Allah, mereka juga tak wajibkan dalil dalam masalah ibadah. Ibadah boleh buat sesuka hati, sabit sesuka hati. Malah sampai pada bab akhlak sendiri pun tak ada terikat dengan sebarang dalil. Menyebabkan mereka hanya terikat ha? bila terikat dengan dalil ikut siapa? Ikut guru. Lepas tu guru maksum tak maksum? Tak maksum. Macam mana tak maksum boleh ikut? Mereka wujudkan kemaksuman. Sama ada dengan cara guru ni jadi wali takkan salah. Maksumkan guru. Sebagaimana syiah maksumkan imam yang 12. Sufi memaksumkan wali-wali mereka. Atau kalau orang tak boleh terima juga. Tak. Dia tak terikat dengan syariat. Last sekali. Nantijahnya, dia dah tak terikat dengan syariat. Kita tak boleh hukum dia. Dia sampai level ini dan itu. Itu penghujungnya. Sebab mereka telah memisahkan manusia daripada dalil. Daripada kalam Allah. Daripada kalam Rasulullah SAW. Seolah-olah kalam Nabi, kalam Rasul. Tak sesuai orang orang zaman sekarang semak. Zaman dulu tu boleh lah Kamu ni siapa nak rujuk Quran Sunnah Seolah-olah kalam Allah kalam Rasul Tak mampu disemak oleh ulama' kamu Oleh uh, generasi kemudian Ini yang berlaku pada umat uh, Suruh pegantung-pegantung pada uh, kumpulan uh, Dan akhir sekali mereka bergaduh sesama sendiri Siapakah yang betul di kalangan guru Ha? Huh? Banyak perubahan per per berlaku dalam ha? Huh? Uh, kumpulan-kumpulan ini Nak tentukan siapa guru yang paling mursyid Guru yang paling ini Siapakah Sultan Ulama' pada zaman Sultan Awliya' pada zaman sekarang Siapa Wali Kutub siapa Dah bergaduh sama sendiri kat situ pula Sebab dia menjadikan agama kepada personal Sampai sini saja Nah, uh, Baby dah marah <laughs> سبحان الله سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته